Business la red. Acá la red, cadé. Tugas na. Pangos ke dong lopik juga dong, sound dong. Masih bang, Dev. Ini kita masih bang lotok lah poe. Mones yo. Ah. Ah. Ini lari nak kadang-kadang nak naik ngomai. Lagno. Halo, Pegram. Dong. Dong, oke lagi. Mau beli mana? Sekali dong. Mai mai deh kau kau. Sekali lagi, bosan. Dong. Oi. Later. Kas ilong. Lari oh, mudah ilong ini santai. Oh, jawa ma. Doa, doa. Kuya ni emang pengangkon. Pengangkon. Ayah pilih pilih. Ah, kita kita apa? Pakai tangki dia sendu kat lah. Sikit dua, eh apa lagi dua? Ada, lomba ni lah. Mau nagbung. Sirike mau ni kan kuan kan. Decision mau saya dong. Oh, asu kau dah. Dua. Bapak. Berapa ruang? Murah bikul lo. Ya, hati ya.